Fahmi Fadzil has questioned why top PAS leaders are absent 3 days into campaigning period at the Kuala Kubu Baharu by-election. The Pakatan Harapan Information Chief also questioned whether PAS was boycotting the election. Saya agak menarik untuk meneliti boycott PAS ni. Sebab setakat hari ini, kita tidak lihat mana-mana pimpinan utama PAS turun untuk berkempen. Ini telah masuk hari ketiga dan setakat ini kita lihat cuma pemimpin utama daripada Parti Bersatu yang banyak bercakap juga tentang ketiadaan PAS ni untuk cuba explain adalah ahli parlimen seperti Dr. Razie Jidin daripada Bersatu. Tapi ramai dari kalangan pimpinan utama PAS, saya nampak seolah-olah mereka boycott. Ya. Saya tak tahulah. Tapi I wish them well.